Tumpuan berita malam ini, Tun Peng Sri Dato' Wan Junaidi dilantik Chancellor UTS. UTS buka kampus baru tumpu kepada jurusan maritim. Pupuk minat kesusasteraan sejak peringkat awal. Ambil kira faktor untung dan rugi dalam komoditi industri makanan. JPN, UPKS teruskan operasi dengan isu penduduk tiada kewarganegaraan. Adun Tebedu serah dua projek RTP bernilai RM250,000. Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya Hafizah Munirah Mahrab. Yang di Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pen Sri Dr. Wan Junaidi Tuan Ku Jaafar dilantik sebagai Chancellor University Teknologi Sarawak, UTS yang kedua. Pelantikan tersebut telah dimaklumkan oleh Naib Chancellor UTS, Prof. Datuk Dr. Khairuddin Abdul Hamid selepas membuat kunjungan hormat terhadap Tun Pen Sri Dr. Wan Junaidi di Astana Negeri Sarawak pada Khamis. Turut hadir dalam kunjungan hormat itu ialah ia pengerusi Lembaga Pengarah dan Pengurusan Tertinggi UTS. Menurut Profesor Datuk Dr. Khairuddin, pelantikan Tun Pin Sri Dr. Wan Junaidi berkuat kuasa pada 12 Jun 2024 untuk tempoh lima tahun. Hari ini berbesar hatilah berkunjung untuk kunjungan hormat terhadap Tuan Yang Terima Tun untuk menyerahkan watikah perlantikan sebagai Chancellor Universiti Teknologi Sarawak yang kedua berkuasa pada 12 Jun 2024 untuk selama tempoh 5 tahun UTS selama ya. ini dah berapa lama beroperasi di Sarawak? Kita beroperasi dah 11 tahun kita ditubuhkan pada April 2013 Sejak penubuhannya berapa ramai dah graduan di hasil Universiti? Kita graduan dalam saya rasa hampir 4,000 orang. dan kemasukan kita pun telah meningkat sejak kerjaan negeri Sarawak, kerjaan Sarawak lah, telah memberi beberapa insentif dan bantuan kepada pelajar-pelajar Sarawak. Maka peningkatan pelajar kita telah meningkat tiga kali ganda lah setiap tahun. Tambahnya, sejak ditubuhkan pada April 2013, UTS telah melayarkan lebih 4,000 graduan dan saban tahun jumlah pengambilan pelajar meningkat sebanyak tiga kali ganda. Ekoran pemberian insentif dan bantuan kepada pelajar Bumi Kenyalang daripada Kerajaan Sarawak. Sementara itu, Universiti Teknologi Sarawak UTS telah membuka sebuah kampus baru yang dinamakan Kampus Laila Taib di Mukah. Timbalan Menteri Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak Datuk Dr Anwar Apai berkata kampus berkenaan akan menerima pelajar ambilan pertama pada tahun ini. Sebenarnya kita ada satu kampus baru di Mukah. Kita gelar kampus Laila Taib UTS. Dia akan menumpukan kepada jurusan maritime. Di sana dan Insyaallah uh, pelajar kemasukan pada Insyaallah pada Mereka. tahun ini, uh, mulai pada tahun ini kita akan menerima pelajar pertama untuk uh, mengikuti kursus di sana. Beliau berkata demikian semasa ditemui pemberita selepas membuat kunjungan hormat kepada Yang Di Pertuan Negeri Sarawak Tun Penghendri Datuk Wan Junaidi di Astana Negeri Sarawak pada Kamis. Seterusnya Tun Penghendri Datuk Wan Junaidi turut menerima kunjungan hormat daripada Konsul Agung Negara Brunei Darussalam, Sheikh Abdul Mahdani, Datuk Paduka Sheikh Abdul Ghani serta rombongan. Mina terhadap bidang kesusasteraan perlu dipupuk sejak peringkat awal, terutamanya dalam kalangan kanak-kanak untuk memastikan masa depan yang lestari. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg berkata, Kesihatan, kelestarian dan hak sosial adalah faktor yang kompleks dan dapat diatasi melalui pendedahan awal terhadap kesusasteraan dalam perkembangan kanak-kanak. Beliau berkata demikian dalam teks ucapan yang dibacakan oleh Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Prof. Dr. Sim Kuhian semasa peresmian majlis. Jom kita bincang di Pustaka Negeri Sarawak pada Khamis. By early and sustained exposure to these questions, children can develop the norms and mindsets that will be necessary to navigate issues of sustainability, health and rights in the future. Mengulas lanjut, beliau menegaskan bahawa amalan membaca merupakan pintu gerbang kepada dunia yang lebih luas merangkumi pendidikan, kemajuan serta penyertaan dalam usaha saintifik yang mampu mendorong kemajuan sesebuah negara. Dalam pada itu, beliau turut mengucapkan penghargaan kepada kedudukan besar Sweden ke Malaysia atas usaha mereka menjayakan inisiatif program Jom Bincang dengan kerjasama Perpustakaan Negeri Sarawak, Tabung Kanak-Kanak PBB UNICEF Majlis Kesenian Sweden, AstraZeneca dan Malaysian Rare Disorder Society MRDS. Para petani mahupun penternak di Sarawak perlu mengambil kira faktor untung dan rugi dalam komoditi industri makanan agar dapat menjana pendapatan yang boleh mengubah hidup mereka. Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Seri Dr. Stephen Rudi Utom berkata, faktor ini akan membolehkan para petani dan peternak menganalisis tindakan seterusnya yang perlu diambil kira dalam memastikan kelangsungan industri makanan mereka. Kalau rugi jangan buat, tinggalkan. Kalau untung, suruh dia untung banyak lagi. Jadi kita tak boleh mengejarkan sesuatu seumur hidup kita tapi tidak menguntungkan. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis penutupan Gedung Agrofest 2024 di Gedung pada Rabu. Jelasnya lagi, pertanian pada masa kini bukanlah sekadar rutin masyarakat kampung tetapi boleh dijadikan perniagaan yang besar sekiranya bijak mengatur strategi. Sehubungan itu, beliau menyeru kepada masyarakat di Gedung untuk memastikan segala inisiatif yang telah diperkenalkan Premier Sarawak dalam industri makanan di kawasan mereka kerana ia dapat mengubah landscape pertanian sedia ada kepada pertanian lebih moden dan berkesan. Agensi Jabatan Pendaftaran Negara JPN dan Unit Keselamatan dan Penguatkuasaan Sarawak UKPS serta Pejabat Daerah Tatau meneruskan pengoperasian pasukan petugas khas bagi menangani isu penduduk Sarawak yang tidak mempunyai kewarganegaraan. Lokasi kali ini tertumpu di daerah Tatau yang bermula pada 10 Jun lepas dan akan berakhir pada 14 Jun ini dengan sasaran lebih 200 orang dijangka memohon kelulusan kewarganegaraan melalui program tersebut. Menteri di Jabatan Pimpin Sarawak, Datuk Seri John Siki Tayai, turut turun padang meninjau pengoperasian pasukan petugas khas di Pejabat Daerah Tatau pada Selasa. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kakus itu diiringi pegawai Daerah Tatau Jabang Juntan, meluangkan masa kira-kira 40 minit bagi melihat proses yang dijalankan di samping beramah mesra dengan penduduk yang hadir. Pemohon-pemohon juga boleh hadir secara bersemuka atau walk-in untuk memohon. Adun Tebedu Dr. Simon Sinang Bada telah menyerahkan dua projek program transformasi luar badan RTP bernilai RM250,000 di Pusat Hidmat N21 Tebedu pada Selasa Dr. Simon Sinang berkata kedua projek tersebut adalah menaik taraf longkang konkrit di Sekolah Kebangsaan SK Parun Suan dan menaik taraf Gereja St. James, Kampung Pengkalan Amo. Menurutnya, projek naik taraf longkang di SK Parun Suan tersebut itu termasuk membina dan memasang pembetong di setiap lokasi yang memerlukan sistem pengairan yang baik dan mencegah banjir kilat. Manakala kerja naik taraf, gereja St. James adalah seperti memasang siling, menukar jendela dan membuat pendawaian baru termasuk lampu. Dr. Simon menambah, projek-projek yang diserahkan merupakan projek RTP bagi tahun 2023 dengan tempoh pelaksanaan projek selama enam bulan. Tambahnya pemantauan projek akan diselia oleh Jabatan Pengairan dan Saliran DID Serian dan juga Majlis Daerah Serian. Jelas beliau lagi, kedua-dua agensi ini telah dipertanggungjawabkan untuk memantau kemajuan projek sehingga projek siap nanti. Sekian edisi malam bersama saya, Fiza Munira. Sebelum mengakhiri berita, sila like, share dan follow semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Debaran termasa sukan Malaysia Sukma ke-21 Sarawak 2024 semakin terasa kepada seluruh rakyat Sarawak. Ayuh bersama kita hangatkan temasa Dewi Tahunan ini pada Ogos nanti. #SaluranInformasiRakyat salam ukas.